Okay guys, hari ni lama tak tahan bubu. Tahan bubu hari ni. Nak nahan bubu sikit. Biasa macam tempat ni ada juga baung ke ni. Dengan bujuk. Dengan bujuk ke, limbak ke, haruan ke, puyu ke, nasib lah. Puyu? Ha. Ikan puyu tu mana? Ikan Tahan puyu. sini lah pula. Ikan puyu tu ikan apa? Ha. Tu nak tahan bubu situ tu, tengok tu tempat tu. Kita kejap nak cari kayu nak pancang. Kejap. Saya nampak sawit dia, Papa. Saya nampak sawit dia. Putra dulu lah. Kat sikit baby. Apa nak letak daun tu tak bagi nampak orang. Teduh sikit. Tak bagi nampak ikan. Satu lagi. Ya ke apa nak asuk sana? Ya. Ni je. Okey. Dah, ya. Tahan sini dulu satu. Nah, papa tu baby duduk sini tadi. Tu sini satu tu. Agak-agak ada lah. Tu situ satu. Satu lagi nak tahan sana. Satu lagi kita tahan sana. Satu lagi tempat. Boleh lalu dah sini. Dulu boleh lalu, sekarang tak boleh lalu. Sampai semak lah, tak boleh lalu lah. Tak boleh pergi dah. Dia nak pergi dah. Lepas sini je. Atas sini je boleh. Satu pun ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh dalam. Tinggi dah tebing. Tinggi dah. Tak dalam. Pas sekarang air semakin kecil lah. Kecil apa makin dah. Ya ke? Hari ni. Ya ke semakin dalam? Tak nampak pun semakin dalam. Ni agak-agak tahulah ada ikan apa, tahulah. Dalam. Oh dalam. Ikan apa dah tak tahu ni. Try sini. Oh, dah lama. Ni basah baju. Naik ke mana ni? Tinggi ni. Tinggi yang tempat ni.
Tarik. Ya, Baik, kita kuat. kasih satu. Tarik kuat-kuat lah. Ya. Alright. Alright. Jom. Okey, dah 2 bubu tahan. 1 bubu bulat, 1 bubu 4 segi tinggi untuk tahan ikan terbo ataupun ikan apalah. Satu tempat lagi nak pergi. Parok nak menebah hari ni. Kita ada satu tempat lagi nak pergi. Tahan bubu untuk ikan sepat. Jom. Ada satu tempat lagi nak pergi. Tahan bubu ikan sepat pula. Ke mana? Jom. Tak dekat je. No, satu bubu sana. Satu bubu sana. Oh, 3 bubu tahan hari ni. Ikan bubu sepat satu, bubu baung satu, bubu ikan suluh batang satu. Jom kita balik. Jom balik. Balik. Oh, Jom balik. tingginya tak ada apa boleh naik atas. Tinggi sangat. Alah. Ada. Okey. Jom balik. Esok kita mari tengok. Jom. Naik kereta.